Sebuah kenderaan pelbagai guna milik ibu pejabat polis daerah Lubuk Antu terlibat kemalangan setelah cuba mengelak sebuah kereta yang memotong secara bahaya di kilometer 5 Jalan Sri Aman, berhadapan Taman Perumahan Sentosa Indah. Pemangku Ketua Polis Daerah Sri DSP Zuriawati Zainal Abidin berkata, kemalangan itu dilaporkan berlaku sekitar jam 10 pagi semalam melibatkan kenderaan pasukan dari ID Lubuk Antu dengan sebuah kereta. Siasatan awal mendapati kejadian berlaku apabila pemandu kereta dari arah Pekan Sri Aman hendak menuju ke Kuching dalam proses hendak memotong kenderaan di hadapan dan masuk laluan bertentangan lalu melanggar bahagian tepi sebelah kanan belakang sebuah kenderaan pasukan dari IPD Lubuk Antu jenis yang bergerak dari arah bertentangan, katanya dalam kenyataan hari ini. Bagaimanapun, katanya, dalam kemalangan itu tiada kecederaan pada kedua-dua pemandu. Tambahnya, pemandu yang terlibat juga telah hadir ke Balai Polis Trafik Sri Aman untuk membuat aduan dan siasatan selanjutnya. Tegasnya, kes diklasifikasikan memotong secara bahaya. Dinasihatkan kepada pengguna jalan raya yang lain supaya berhati-hati ketika memandu demi keselamatan bersama, ujarnya.